KPM. Ya ukhti, ya ukhti, madza fa'alti? Ya ukhti, ya ukhti, madza fa'alti? Ya ukhti al-jamila, madza fa'alti huna? Ana أحافظ على الأدوات الدراسية. الأدوات الدراسية؟ نعم. رائع، رائع. هيا ندرس معا. هيا. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى برنامج تراس ديديك تي في كي بي ام. أنتم معي لقمان حكيم. إن شاء الله اليوم سنتعلم عن مادة اللغة العربية. Walakin, qabla zalik, la tansa an taf'al SOP. Yang pertama, pakai pelitup muka. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal di mana pun kita berada. Dan paling penting, terus pakai cecair pembasmi kuman kerana kita nak menang menentang COVID-19. Baiklah, mesti anda tertanya-tanyakan siapalah mu'alimah kita tadi yang suaranya merdu tadi. Inilah dia di studio pada hari ini. Kita ada mu'alimah Rashidah Mohdal, guru bahasa Arab dari Sekolah Kebangsaan Temiang Muar Johor, dan juga Muallimah Lili Rahayu Buang, guru bahasa Arab dari Sekolah Kebangsaan Taman Rinting 2 Masai Johor. Apa khabar Muallimah sekalian? Alhamdulillah. Ana bi khair. Alhamdulillah. Sihat ya? Alhamdulillah. Ana bi khair. Alhamdulillah. Okey Tazah, hari ini kita nak belajar tentang apa sebenarnya Muallimah Rashidah? InsyaAllah, ya Hakim, al-yawm sanadrusu mawdu'an ra'i'an. Mahuwa mawdu'an al-yawm? Al-an, sofa nadrusu al-mawdu' uhafizu al-adawati dirasiyah. Peralatan sekolah. Baiklah, jadi kita akan fokuskan kepada peralatan sekolah. Betul, Mu'alimah? Betul. Okey, baiklah. Sebelum kita nak berkenalan dengan murid-murid atas talian kita, jom kita buat SOP dulu, Tazah. Boleh. Okey, saya pakai dulu cecair pembasmi kuman ni, kemudian jemput Tazah pula. Okey, syukran. Kadang-kadang kita kan suka pegang macam-macam kan, Mu'alimah kan? Ya. Jadi mudah-mudahan bila kita pakai cecair pembasmi kuman ni, dapatlah membendung daripada COVID-19. InsyaAllah. Okey, yang kedua, kita sentiasa kekalkan penjarakan fizikal. Dan paling penting, Tazah, pakai pelitup muka. Okey, baiklah. Saya rasa tak sabar dah nak berkenalan dengan murid-murid kita atas talian. Assalamualaikum. Okey, itulah murid-murid dalam talian kita. Comel-comel hari ini. Dah makan ke semua ni? Dah makan ke belum? Dah, eh? Okey, baik. Jadi, boleh tak kenalkan nama dan dari sekolah yang mana? Bermula dengan Adik Nur Fatiha Suhaida. Boleh tak kenalkan nama dan dari sekolah yang mana? Silakan, Adik Nur Fatiha Suhaida. Ismi, Assalamualaikum Mu'alimah, Assalamualaikum Abang Hakim. Ismi Nur Fatiha Suhaida binti Muhammad Faizal. Okey. Anak ada kopi SK Temiang Muar Johor. Okey. Syukran. Okey, syukran kepada Adik Nur Fatiha Suhaida. Comelah Adik Nur Fatiha Suhaida. Pakai tudung, warna-warni. Ada biru, ada kuning, ada merah jambu. Okey, seterusnya, Abang Hakim nak kenal pula dengan Adik Nur Farah Wahida.
Boleh tak adik Nur Farah Wahidah kenalkan nama dan dari sekolah yang mana? Silakan adik Nur Farah. Assalamualaikum Mu'alima. Assalamualaikum Abang Hakim. Ismi Nur Farah Wahidah binti Muhammad Hadi Izami. Anak Arus Sufi SK Temiah Muar Johor. Syukran. Okey, syukran juga kepada adik Nur Farah Wahidah. Ui, cantiklah tudung warna biru. Baik, seterusnya Abang Hakim nak kenal pula dengan adik Syakil Naufal. Okey, adik Syakil Naufal, kenalkan nama dan dari sekolah yang mana. Silakan. Assalamualaikum Abang Hakim. Assalamualaikum Mu'alima. Ismi Syakil Naufal bin Muhammad Syafiq. Anak Adrus Sufi SK Tamarinting 2, Johor. Syukran. Okey, syukran kepada adik Syakir Naufal. Gerang pula Otazah. Rasa nak cucubik pipi dia kan? Comel. Baik. Seterusnya kita ada adik Muhammad Ashraf Haikal. Kenalkan nama dan dari sekolah yang mana adik Ashraf Haikal. Silakan. Assalamualaikum Mu'alima. Assalamualaikum Abang Hakim. Ismi Muhammad Ashraf Haikal bin Muhammad Saharudin. Anak Adrus Sufi SK Taman Linteng 2 Pasir Gudang Johor. Syukran. Okey, syukran kepada adik Ashraf Haikal juga. Baiklah, yang terakhir adik Putri Hana Azulfa. Kenalkan nama dan dari sekolah yang mana? Silakan. Assalamualaikum Mu'alifah. Assalamualaikum Binti Megat Syafiq Izwan. Anak Adrus Sufi Sekolah Kebangsaan Taman Linteng 2 Johor. Syukran. Adik Hana, nama awak panjanglah. Selalunya dekat sekolah kawan-kawan panggil apa? Hana ke Putri? Puteri. Okey, jadi Abang Hakim panggil Putri boleh? Boleh. Okey, baik, terima kasih kepada adik Putri Hana. Dan yang terakhir tadi kita ada adik Ahmad bin Muhammad Farid. Okey, silakan. Adik Ahmad, kenalkan nama dan dari sekolah yang mana? Assalamualaikum Mu'alima. Assalamualaikum Abang Hakim. Ismi Ahmad bin Muhammad Farid. Adrus Sufi SK Temiah Muar Johor. Syukran. Syukran. Amboi adik Ahmad. Handsome benar hari ini rambut dia. Cuba tengok rambut dia kan. Oh, rapi. Handsome. Baik. Baiklah, jadi Tazah, adik-adik dalam talian, terima kasih kerana sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Dan juga tidak dilupakan juga adik-adik yang menonton dari rumah. Baiklah, jadi saya nampak atas ni macam-macam ada peralatan. Jadi tak mesti ramai yang tak sabar nak belajar tentang peralatan yang ada di atas meja ini. Tapi sebelum itu Tazah, kita berehat seketika, boleh ke? Boleh. Okey, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM teras Didik TV KPM Antumai Lokman Hakim wal Ustazah Rashidah Muhdal ma'al Ustazah Lili Rahayu Buang wa tulab wa talibat min Sekolah Kebangsaan Taman Rinting 2 Masai Johor wa Sekolah Kebangsaan Temiang Muar Johor. Baiklah Ustazah dan juga murid-murid dalam talian juga yang menonton di rumah. Jadi adakah anda sudah bersedia? Adik-adik kita dalam talian, kalau sudah bersedia, tunjuk sikit terbaik. Dua, tunjuk terbaik.
Okey, nampaknya mereka sudah bersedia. Baiklah, kita dah tahu dah tentang topik yang akan kita belajar pada hari ini, iaitu tentang perataan sekolah. Nah. Jadi apakah objektif kita punya pembelajaran pada hari ini? Silakan Ustazah. Naam ya Hakim. Okey, al-yawm, insya-Allah mi'yar ta'allum al-yawm sananzur ila syasha. Okey, tetap boleh tekan bawah. Okey. Al-adawatu dirasiyah hadha mawdu'una al-yawm, perkakas belajar. Okey, hadha mi'yar ta'allum. Okey, insya-Allah Hakim fi akhir dirasah mungkin ala talamis awalan al-qudratu ala muhakatil kalimat wa tardidiha wa nutqiha. InsyaAllah pada akhir nanti murid-murid kita ni yang berada dalam Google Meet tu akan boleh mengajuk perkataan dan mengulangnya serta menyebutnya. Okey, summa sanian al-qudratu ala tahdidil kalimatil masmu'ah. Okey, apa objektif kita yang kedua? InsyaAllah murid kita akan boleh menentukan tahdid al-kalimat yang dia dengar. Boleh tentukan adakah betul atau salah. Nanti kita akan uji nanti di hujung. Okey, salisan ala talamis al-qudratu ala muhakati kira'atil kalimat wa tardidiha wa kira'atiha. Okey, di akhirnya nanti murid-murid kita boleh mengajuk bacaan kalimah, perkataan yang kita belajar hari ini dan mengulangnya serta membacanya. Okey, nampak tak Hakim, kita akan mungkin ada kemahiran mendengar dan membaca, yeah, insya-Allah. Okey, jadi itulah kita punya objektif pembelajaran pada hari ini. Okey, Ustazah. Jadi saya ramai tak sabar dah nak mulakan kelas bersama dengan ustazah kita yang cantik pada hari ini. Jadi saya hulurkan kepada ustazah. Silakan. Okey. Hadza dirasatuna al-yawm. Mungkin mu'allimah Lili. Okey, al-an. Okey. Safa nadrusu al-kalimat. Unzur ila as-suratul ula. Okey, al-an istami'u jayidan. Istami'u jayidan thumma raddid. Istami'u jayidan thumma raddid. Okey, kalimatul ula. Miqlamatun. Miqlamatun. Okey, mungkin ila tulab Ashraf Aikal. Ashraf Aikal mungkin. Istami' jayidan. Tafadhal ya Ashraf. Okey. Istami' jayidan thumma raddid. Okey, kalimatul ula huna miqlamatun. Okey, mungkin Ashraf? Okey, Ashraf Aikal, boleh bantu ustazah? Silakan. Miqlamatun. Tayyib, jayid. Ustaz. Okey, ahsanta. Okey, al-an unzur ila kalimatut taliyah. Okey, kalimah huna. Okey, kullukum istami'u jayidan, thumma raddid. Istami' thumma raddid. Okey, al-an mim hatun. Mim hatun. Okey, mungkin ila adi Ahmad. Okey, silakan Ahmad. Ahmad. Mim hatun. Mim hatun. Maratan sania, maratan sania. Mim hatun. Tayyib, jayid, mantap. Mim hatun. Okey, Huna. Biasanya budak ada silap sikit di situ yang mana mim hatun dia hanya biharakah kasirah. Dengan bacaan pendek. Dia sebut mim hatun. Walakin Huna yujad harakah tawilah. Mim hatun. Kadang-kadang okay, ada yang sebut mim hatun. Mim hatun. Lagi tukar kan? Mungkin, kita nak betulkan. Pedas. Jadi mesti ini. Okay. Jadi al-an mungkin Mu'allimah Rashidah nuasid ila kalimatul taliyah. Hayya nanzur ila surah as-salisah. Okey, ayuhat talamis, istami'u jayidan. Mibratun. Mibratun. Mu'alima sa'akhtar Fatihah. Mungkin Fatihah? Raddid hadhil kalimah. Mibratun. Ya, betul Azlah. Ahsanti, muntaz. Tepuk sikit untuk kawan-kawan kita. Okey. Sama lah tudung Nur Fatihah dengan ni kuning kan? Okey, baik. Okey. Seterusnya. Okey, hayya nanzur ila surah at-taliyah.
Istami'u jayidan summa raddid. Mistaratun. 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 Ha. Al-yawm sa'akhtar Ashraf. Mungkin Ashraf. Ashraf. Khalas. Khalas. Ashraf khalas. Mungkin Putri. Syakit. Putri. Tafadzali. Tafadzali ya Putri. Mistaratun. Hal hadza sahih ya Hakim? Sahih. Sahih. Mumtaz ya Putri. Mumtaz. Terbaik. Mistaratun. Kadang-kadang ni Hakim murid-murid kan dia sebut mistaratun. Mistaratun. Kita kena betulkan sebutan dia. Sebab tu objektif dia dapat sebut tu dengan dengar dengan dan sebut dengan betul. Okey. Hayya nanzur ila surah Talia. Al-al. Okey. Istami' jayidan. Summa raddid. Kalimah. Huna. Waraqatun. Waraqatun. Huna kullu biharakat kasirah. Semua dengan bacaan pendek. Waraqatun. Okey. Al-al. Mungkin adik Farah. Mungkin adik Farah. Farah, tafadzali. Waraqatun. Okey, Taib. Waraqatun. Waraqatun. Okey. Hal sahih ya muallimah? Naam. Waraqatun. Sahih. Alhamdulillah. Ahsanti. Okey, al-an. Unzur ila kalimat taliyah. Okey, al-an. Kalimah huna istami' Istami' jayidan. Haqibatun. Haqibatun. Yujah harakah tawilah huna qi. Haqibatun. Al-an mungkin adik Syakil. Syakil. Tafadhal Syakil. Tafadhal Syakil. Haqibatun. Haqibatun. Baik. Jahit. Sahih. Ya, sahih. Terbaik. Ahsanta. Ahsanta. Al-yawm kullu at-talamis mumtaz. Sebenarnya bukan Hakimun ya. Hakimun. Nama abang. Jaga-jaga. Jaga-jaga. Okey. Haqibatun. Alhamdulillah kalimat talia. Indana mahuwa qalamun. Istami'u. Qalamun. Qalamun. Ana uridu. Man huwa? Mungkin man Putri? Putri? Okey. Tafadhali ya Putri. Una kullu biharakah tawil. Qasir. Qalamun. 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 Mungkin? Mungkin Radin. Maratan Sania. Maratan Sania. Qalamun. Mumtaz. Qalamun. Ahsanti. Okey. Unzur ila kalimat talia. Huna yu indana kalimatain. Dua perkataan. Dua perkataan. Okey. Al-an. Istami' jayidan. Istami' jayidan. Qalamu talwinin. Qalamu talwinin. Okey, mungkin adik Ahmad. Ahmad. Qalamu talwinin. Qalamu talwinin. Hal sahih ya muallimah? Naam. Makna nombor tanwin. Makna nombor tanwin. Dengan intonasi yang betul. Ya, betul. Okey, tepuk sikit. Okey. Okey. Indana surah. Istami'u, istami'u jayidan. Qalamu rasasin. Qalamu rasasin. Akhtar Farah. Tafadhali ya Farah. Qalamu rasasin. Sahih? Akhir. Okey, sahih. Santi. Mumtaz. Okey. Kulluhum mumtazun. Okey. Al-an nuasil ila kalimat taliyah. Okey, istami'u jayidan. Kalimah huna kitabun.
kitabun. Mungkin adik Ashraf? Ashraf Haikal? Okay. Kitabun. Ahsanta ya Muhammad Ashraf. Ahsanta, okey. Dah biasa dengar ni kitabun. Kitabun, kitabun kita biasa guna kan? Ya, katanya. Okey. Okey. Hayya nanzur ila surah taliyah. Una as-suratul akhirah. Okey. Al-an. Okey. Safa. Apa? Inti al-kalimat huna. Okey, Mu'alimah Rashidah. Ana. Okey. Istami'u kullukum. Daftarun. Daftarun. Ha. Mungkin adik Syakil. Tafadhal ya Syakil. Daftarun. Hal sahih? Sahih. Alhamdulillah. Sahih. Ahsanta adik Syakil. Jadi menunjukkan Daza, kita punya murid-murid memang fokus dalam mendengar dan membaca semula apa yang telah dibacakan oleh ustazah tadi. Baiklah. Kita nak berehat seketika, boleh ke Mu'alimah? Boleh. Okey, jangan ke mana-mana tahu. Teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam Teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Ikan. Cikgu, tenggiri. Wah, wow, dapat ikan hari ini. Okey, untung besar hari ini. Untung besar ini, cikgu. Baik. Yes. Masih lagi bersama dengan saya, Luqman Hakim dan juga Mu'alimah, iaitu Rashidah Muhdal dan juga Ustazah Lily Rahayu Buang. Juga adik-adik dalam talian kita dari Sekolah Kebangsaan Taman Rinting 2 Masai Johor dan juga Sekolah Kebangsaan Temiang Muar Johor. Juga tidak lupakan adik-adik yang menonton dari rumah. Baiklah, boleh kita teruskan adik-adik dalam talian? Kalau boleh, bye-bye sikit. Okey, nampaknya mereka masih lagi semangat, cikgu. Yeah. Untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Baiklah, okay. Cikgu, seterusnya kita nak bincangkan tentang apa? Okey, al-an, safa, nuasil adi rasa ila kira'atil kalimat. Okey, mazah, okey. Al-an, uridu an ursilu ar-risalah. Sa'ursilu ar-risalah ila adik Nur Farah. Adik Nur Farah. Alima, sa'ursilu risalah huna. Okey. Okey, Farah. Bersedia di rumah. Ha, sekejap lagi surat akan sampai. Surat cinta, cikgu. Yeay, dah sampai suratnya. Okey, mungkin adik Farah, Iftah ar-risalah. Iftah ar-risalah. Adakah surat cinta, cikgu? Wow. Oh, surat. Iftahi. Okey. Okey, mungkin ikra'i kalimat huna. Mim hatun. Mim maratan sania. Mim hatun. Mim hatun. Maratan sania. Mim hatun. Mim hatun. Mim hatun. Huna. Lihat kalimat huna. Mim hatun. Mim hatun. La yuja alif. Dekat sini tak ada alif kan? Tapi dia ada alif. Jadi dia kena harakah tawilah bacaan panjang. Okey, di situ kita boleh betulkan bacaan lah. Itulah hakikat murid dekat sekolah. Kita kena, bila silap, kita kena tegur. Betulkan. Okey, maraton-maraton saniah banyak kalilah. Okey, mungkin boleh, Hakim. Saya pilih. Okey.
Saya suka warna kuning. Okey. Okay. Saya pilih kuninglah. Okay. Nak bagi pada nak bagi siapa pada tu Aiman? Okey, nak Aiman bagi pula. Kepada Nur Fatihah Suhaida. Ha. Okey, saya hantar sekarang ah. Ya boleh. Okay. Ha. Fatihah. Okey, surat bersedia, ya, Fatihah, Abang ya? Hakim nak bagi. Ya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bersedia Fatihah. Okey. Ting tong. Dah sampai ya? Oh, cepat. Ya, dah sampai. Betul lah Nur Fatihah. Betul Fatihah. Tengok apa yang ada dalam tersebut. Okey. Kena pula tudung dia kuning ya. Sama. Ikra'i ya Fatihah. Hakibatun. Mumtaz. Hadza sahih ya Hakim. Sahih. Okey. Hakibatun. Mumtaz. Okey, tepuk sikit. Okey, mungkin Mu'alimah Rashidah. Ha. Ursilu risalah Ana uhibbu launu wardi. Sa'arsilu arisalah ila Putri Hana. Okey, bersedia Putri. Mu'alimah nak hantar surat. Okey. Okey, baiklah. Bersedia Putri ya. Akan sampai surat. Dah sampai belum? Kita tengok sikit. Ting tong. Okey. Ha, wow. Betul ke tu? Yes. Warna wardiyun. Wardiyun. Iftahi. Iftahi. Okey, tengok apa yang ada dalam tu. Kalimah huna. Oh, al-kalimah huna. Maratan saniyah ya, Putri. Miburatun. Miburatun. Hal sahih ya Mu'alimah? Naam, sahih ya Hakim. Sahih? Sahih. Okey. Mumtaz. Miburatun. Okey. Salam. Al-an uridu ila laun ahdar. Laun ahdar ila Muhammad Ashraf Haikal. Okey. Istaid. Okey, bersedia ya Haikal bersedia. Untuk terima surat dari Mu'alimah. Okey. Dah sampai ke? Sampai ke belum? Okey. Dah sampai. Yes. Mumtaz. Okey, okay, mungkin Iftah. Maza kalimat punak. Wah. Wah. Besar tu kan dapat surat cinta. Okey. Ikra. Okey, ikra. Ya Ashraf, kalimat huna. Qalamu rasasin. Maratan saniya, qalamu. Sekali lagi. Maratan saniya. Qalamu. Qalamu rasasin. Hadir ijabat sahihah? Sahih. Alhamdulillah. Okey, ahsanta. Ya Ashraf. Ya Ashraf. Okey. Suma okay. Ana? Mungkin. Okey. Indana fakat. Okey. Saya nak hantar surat ni kepada adik Ahmad. Bersedia adik Ahmad ya? Okey. Ahmad. Okey. Okey Ahmad. Sekejap lagi locengkan berbunyi. Bersedia. Okey. Okay. Dah sampai dah. Wow. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah sampai dah surat. Okey. Iftah. Ikra ya Ahmad. Okey. Qalamu zinin. Cuba Ahmad tunjuk dekat kamera. Ahmad tunjuk dekat kamera. Qalamu. Okey. Sekali lagi. Qalamu zinin. Jawab sahih. Okey. Tas. Alhamdulillah. Santa Ahmad. Qalamu talwinin. Okey. Okay. Al-an. Indana risalah al-akhirah. Hadhihi risalah li Syakil Naufal. Okey, bersedia Syakil. Okey, Syakil bersedia ya untuk terima surat dari Puan Alimah. Surat terakhir. Risalah akhir. Okey, Syakil. Tong. Dah dapat ke belum tu Syakil? Surat dari Puan Alimah. Okey. Alhamdulillah. Okey, Iftah. Tengok apa yang ada dekat dalam tersebut. Okey, tunjukkan dekat kamera. Okey. Okey. Cuba sebut. Nikmatun. Maratan saniyah ya Ashraf. Syakil. Sekali lagi.
Miqlamatun. Mumtaz. Miqlamatun. Miqlamatun. Ya Syakir. Santai ya Syakir. Okey. Asma, halasna. Risalah. Hai. Maza. Nuasil ila Syasha. Syasha. Ya Ana nuridu nal'ab. Sayidu samaki. Okey. Sayidu samaki. Saya pancing eh? Mungkin boleh. Saya memang bapa pancing ni jago, Taza. Saya tak tengok pun boleh dapat ikan. Okey, saya pancing eh. Okay. Ya Hakim. Okay. Kita perlu ada soalan dulu baru boleh pancing. Okey, baik. Okey, uzurilah okay. Syasha. Okay. Ayah nanzur ila asila. Ha. Indana as-su'al. Hadha surah. Ma. Hadhihi surah. Hal qalamun au mistaratun? Qalamun au mistaratun? Tafadhal ya Hakim. Tafadhal ya Hakim. Kita mungkin pilih nama murid tu yang ada dekat ikan tersebut. Okey, baik. Saya pancing ya. Okey, tengok siapa yang kena. Siapa yang kena? Okey. Ya. Okey. Ikan apa ni? Muntas. Sekali je. Okey. Ada nama lah, Ustazah. Saya buka okay, Kita tengok. Iftah. Okey, baik. Okey, tengok siapa yang kena. Okey. Tengok kat sini. Ashraf. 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 Sukanya Ashraf macam dapat dua. Ashraf. Macam dapat ikan betul. Okey. Ashraf. Okay. Unzur ila Syasha. Okey, ikhtar al-ijabah sahiha. Qalamun au mistaratun. Ikhtar. Mistaratun. Hal ijabah sahiha ya Mu'alima Lili? Unzur ila ila al-ijabah huna. Ila mis. Okey. Okey. Sekali lagi Cik Ustazah. Mana nak tekan ni? Dia tak jadi. Mistaratun al-ijabah qalamun au mistaratun. Dia tak geraklah. Ada masalah teknikal Tazah eh? Ada masalah teknikal. Okay, tapi ada masalah teknikal Tazah. Naam, al-ijabah sahihah. Okey, mistaratun al-ijabah sahihah. Saya nak pancing lagi boleh Tazah? Boleh. Okey. Pasti. Tengok ikan apa yang dapat? Kita tengok. Okey, dapat lagi. Kerapu ke? Hebat. Macam kerapu. Okey. Ada nama lah. Okey, kita tengok, nama siapa. Baik. Tengok siapa yang dapat. Okey. Kita ada adik Farah. Okey, Farah. Okey, Farah. Okey, Farah. Okey. Uzur ila surahuna. Okey, indana ijabatain wa ihtab al-ijabah sahihah faqat. Okey. Istami jaidan. Okey, huna kalimah huna warakatun. Warakatun. Hebat. Belum soal lagi dah jawab. Warakatun. Maknanya dia boleh baca. Dia boleh baca. Kita belum soal lagi dia dah boleh jawab. Jadi al-ijabah sahihah huna warakatun. Mumtaz ya Farah. Okey. Saya rasa saya nak pancing udang lah Tazah. Ada ke udang? Tak dapat lah ya. Harap dapatlah udang. Bismillahirrahmanirrahim. Udang parah. Udang. Hebatlah. Macam udang galak ni. Ada nama tu. Okey, ada nama sebarang udang. Okey. Saya terbuka. Sekejap. Siapa ada nama dalam ni? Okey. Sorry, terkoyak. Ada adik Syakir. Syakir dapat udang. Wah. Okey. Suka Syakir. Hadihi as'ila li Syakir. Indana surah. Hal hadhihi surah kitabun au mibratun? Kitabun au mibratun? Ikhtar al-ijabah sahihah ya Syakil. Mibratun. Nak tanya Aiman lah. Aiman pula. Hakim. Nak tanya Hakim lah. Al-ijabah sahihah. Sahih. Muntah. Asantah Syakil. Asantah. Mibratun. Okey. Saya pancing lagi. Okey. Boleh pancing lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Terjatuh. Okey, sekali lagi. Okey. Baik. Kita tengok ada nama dah Tazah. Ada nama dah. Oh, ikan ni lasak betul sampai terlepas. Baik. Tengok siapa yang kena. Sedia. Okey. Adik Fatihah. Fatihah. Fatihah.
Fatihah. Okey, unsur. Okey, unsur ila surah hunak. Okey, al-an. Sawa'un al-ijabah haqibatun au mistaratun. Ihtar al-ijabah sahihah. Pilih, al-ijabah sahihah. Haqibatun au mistaratun. Ya, adik Fatihah. Haqibatun. Hal ijabah sahih? Sahih, ya mu'alimah. Muntazah. Haqibatun. Okey. Okey, Ustazah. Ustazah suka tak sotong? Suka tak? Okay, kalau suka, saya nak pancing. Okey, dah pantang. Kita minta dapat sotong. Kita masak sotong goreng tepung. Okey, dapat sotong. Tapi hujan lagi. Abang Hakim. Okey, saya cek. Hari luar raka. Okey, baik. Sekejap, kita tengok siapa yang kena. Kita buka seletik ni. Okey. Kita ada adik. Puteri. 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 Ya, Puteri. Okey, Puteri. Okey, Puteri. Istami'u, istami'i. Hal hadihi surah kitabun au daftarun. Kitabun au daftarun. Tafadhali ya Puteri. Ikhtar, ijabah sahihah. Ikhtari. Daftarun. Hal hadihi. Ijabah sahihah ya mu'alimah Lili? Naam, sahih. Ahsanti. Puteri. Puteri. Okey. Ada lagi tak? Okey. Okay. Saya pancing lagi ya. Kaman. Kaman Wahid. Okey, okay. Dapat lagi kan. Baik, ada nama lah. Okey, jom kita tengok siapa yang kena. Okey. Saya cabut jap nama ni. Okey, jap. Tengok. Okey, sorry. Ikan ni dicangkuk ikut. Betul lah. Okey, baik. Hebat betul. Kita ada Ahmad. Ahmad. Ya, Ahmad. Okey. Okey. Unzur ila as-su'al huna. Okey, hadha li Ahmad. Okey, hazi surah. Mikalamatun au mimhatun. Mikalamatun au mimhatun. Tafadhal. Miqlamatun. Wah, Hebat. Adik Ahmad, miqlamatun. Ijabah sahihah ya mu'alimah Lili. Masya-Allah, ijabah sahihah. Okey, masya-Allah, hebat anak-anak kita hari ini, adik-adik kita hari ini. Semua mumtazun. Okey. Okey, baik. Jadi setiap perkataan yang telah diberikan dapat disebutkan dengan betul. Okey. Jadi tepukkan untuk diri sendiri cepat. Okey. Baiklah, Ustazah. Semua orang dah jawab setiap soalan yang diajukan. Kita nak berehat seketika. Boleh ke Ustazah? Boleh, boleh. Okey, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam Teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Binti Muhammad Safi. Ana Adu Sufi SK Temnya Umar Johor. Indi Kolamun. Indi Daftarun. Ana Uhibu
Alung atun awabiyah. Syukran, bye. Ahlan wa sahlan. Ismi Yana Azara binti Azaniza. Adu Sufi SK Tamarinteng 2. Ana ulawinu as-surata bikolami talwini. Syukran, ma'asalama wa ilan lika. Ismi Muma'ay bin Masyari. Ana Al-Rasufi SK Tamarinteng 2. Haza kitabun. Ana akwa'ul kitab. Ana uhibbu al-ghatul arabiyah aidan. Saya pun suka bahasa Arab sebab kita boleh belajar macam-macam dan jap. Wah, banyaknya peralatan dalam pula atas meja kita ni kan. Nah. Untuk apa, muallimah? Hadhil al-adawat tirasiyah. Naam. Muallimah Lili. Tafadhal. Okey. Sana ta'allam muallimah Lili. Okey, al-an indana al-adawat ad-dirasiyah. Okey, al-an unzur ila ma hazihi. Mungkin adik Ashraf, ma hazihi. Apa ini adik Ashraf? Ma hazihi adik Ashraf. Mim hatun. Mim hatun. Sahih. Okey, sahih. Mim hatun. Das. Okey, al-an yujad. Wow. Indi. Kalamu talwinin. Okey. Mahaza adik. Okey. Puteri Hana mungkin. Okey. Mahaza puteri. Haza kalamu talwinin. Haza kalamu talwinin. Muntaza anti. Okey. Nampak dia boleh sebut dengan baik. Okay. Sangat bagus, hebat. Okey, Muallimah Rashidah mungkin nak. Naam. Indi, besarnya pensel ni. Muallimah nak tahulah pensel ni bilughatil arabiyah. Mungkin adik Ahmad. Tafadhal Ahmad. Pen. Ma hadha. Apa ini? Adik Ahmad. Ahmad. Cuba sebut. Boleh nampak? Tafadhal ya Ahmad. Jangan lupa onkan mic eh. Marotansania. Sekali lagi. Kolam. Muntaz ya Hakim. Ahsanta Ahmad. Hakim ada apa nak tanya? Okey, saya nak tanya ni lah. Jap. Ish, bukanya. Aduh. Apa ni? Tafadhal. Ikhtar ya Hakim. Cepat buat ni. Apa ni? Siapa ni? Saya pilih Syakil lah. Syakil. Ini apa Syakil? Kolamu rososin. Kolamu rososin. Betul tak, Zah? Okey, boleh letak ya. Ahsan lah ya, Syakil. Ahsan. Ahsan tak. Okey, alhamdulillah. Ahsan tak. Okey, Tazah. Okey, baik. Yang ni? Mungkin. Okey. Okey. Uridu ila adik Farah mungkin? Ikra'i una. Okey. Mahazihi. Mahazihi. Okey, Farah. Farah. Tafadhali. Hazihi mibratun. Hazihi mibratun. Mumtaza. Anak-anak. Besar kan? Betul. Muallimah Lili anak. Pengorek pensil. Okey, ayuhat talamis. Unzur. Ma hazihi. Ma hazihi. Sa'akhtar. Adik Fatihah. Tafadhal Fatihah. Ikra' hadhil kalimat. Akibatun. Sahih. Alhamdulillah. Okey. Mutazah. Mahadhi. Wow. Tawilah. Legend ni. Aduh. Mahadhi. Okey. Muhammad.
Ashraf. Ashraf, ha. Mungkin Ashraf. Okey. Mistaratun. Hmm, wow. Mistaratun. Sahih. Okey. Ada jawapan sahih. Ahsanta. Ahsanta. Okey. Ha. Mungkin kita nuasil ila Algina. Okey. Ha. Hayya nugani. Nak mungkin okay. Ni? Ha. Ha. Walakin ha indi al-akhir. Okey. Mungkin. Oh, nak beratnya. Uish. Okey. Mahaza. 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 Hmm, tafadhal ya putri. Mahaza? Haza kitabun. Ta'amtaza. Ta'amtaza. Ahsanti. Ahsanti. Nuwasil ila al-ughniya. Okey. Al-ughni ma'ana. Okey. Mungkin. Hayya nuwanni. Mu'allimah Rashidah ibda awalan. Al-ghina. Okey, tafadhali. Hakim istami awalan. Okay. Selepas ni Hakim pula. Hakim pula nyanyi. Okey. Okey. Okey, mu'allimah nyanyi tapi tak macam artis lah. Minta maaf dulu eh. Okey. Okey, kita nabda min huna. Miklamatun. Miklamatun mimhatun mibratun. Kitabun waraqatun hakibatun. Qalamu rasasin. Qalamu talwinin. Qalamun mistaratun. Daftarun. Daftar. Hadihil adawatun. Tirasiyah. Okey, baik. Mu'allimah Rashidah dah nyanyi. Al-an mu'allimah Lili, tafadhali. Sedapnya suara Ustazah Rashidah. Oh, kan? Itulah, tak jadi artis, jadi cikgu. Betul. Nak macam mana. Kita nak dengar suara Ustazah Lili, tapi masa kita kesutukanlah. Okay. Baik, jadi kalau boleh, apakah rumusan daripada mu'allimah kita berkenaan dengan topik pada hari ini? Silakan mu'allimah Rashidah. Mu'allimah Rashidah. Okey, buat adik-adik yang berada di luar sana, mu'allimah harapkan janganlah rasa susah untuk belajar Al-Lughatul Arabiyah sebab Al-Lughatul Arabiyah ni adalah bahasa syurga. Lagi satu, dia adalah bahasa Al-Quran. Jadi kalau kita belajar pun kita akan dapat pahala. Ingatlah kalau kita makin banyak kita mencari ilmu, sebenarnya banyak sangat yang kita tak tahu. Okay, adik-adik, semoga adik-adik terus bersemangat untuk belajar bahasa Arab kerana bahasa Arab adalah sangat menarik dan sangat indah. Okey, ya, betul. Lagi banyak kita belajar, lagi banyak yang kita tak tahu. Okey. Mu'allimah Lili, rumusan terakhir. Okey, alhamdulillah. Okey, buat adik-adik di rumah. Okey, jangan pernah putus asa dalam menuntut ilmu. Walaupun dengan situasi kita yang sekarang ini, situasi pandemik, namun berbagai lagi kaedah-kaedah yang kita boleh belajar. Jadi jangan pernah putus asa, tuntutlah ilmu. Selagi mana ada daya kita, insya-Allah. Jadi teruskan usaha, duduk di rumah, belajar dan terus belajar, insya-Allah. Okey, belajar dan terus belajar. Baiklah, terima kasih kepada Mu'allimah Rashidah Modal dari Guru Bahasa Arab Sekolah Kebangsaan Temiang Muar Johor dan juga Mu'allimah Lili Rahayu Buang, Guru Bahasa Arab dari Sekolah Kebangsaan Taman Rinting 2 Masai Johor, juga murid-murid dalam talian kita dari Sekolah Kebangsaan Taman Rinting 2 Masai Johor, Sekolah Kebangsaan Taman Rinting 2 Masai Johor dan juga Sekolah Kebangsaan Temiang Muar Johor dan juga adik-adik yang menonton dari rumah. Baiklah Ustazah, sebagai penutup boleh tak Ustazah Lili nyanyikan yang terakhir? Kena juga. Kena juga. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Jom, okay. Jom kita nyanyi sama-sama. Adik-adik boleh sama ikut nyanyi. Okey. Okay. Miklamatun mimhatun mibratun. Kitabun waraqatun hakibatun. Qalamu talwin. Qalamu rasasin. Qalamu talwinin. Qalamun mistaratun daftarun daftar. Hadhil adawatud dirasiyah. Okay, bye. Senyum nampak gigi ada rezeki. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Tuan-tuan, para ibu bapa dan murid-murid yang dihormati sekalian, kita semua maklum bahawa pandemik COVID-19 yang melanda telah mengubah budaya serta amalan hidup masyarakat seluruh dunia dengan norma baharu. Pendidikan juga tidak terkecuali. Ternyata, krisis pandemik tidak menjadi halangan bagi semua murid untuk menuntut ilmu. Walaupun terdapat banyak cabaran, kita tidak seharusnya lemah. Jadikan cabaran ini sebagai batu loncatan untuk kita terus berjaya dalam apa jua bidang yang dipelajari. Guru membina, ibu bapa cakna, murid bermakna. Selamat belajar murid-murid yang dikasihi. Man jadda wajada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penerbit. Sebelum ini, ada murid yang menganggap mata pelajaran Bahasa Arab ini adalah satu mata pelajaran yang susah untuk dipelajari. Tetapi dengan pendekatan dan juga kaedah yang telah dibuat oleh Ustazah Rashidah, ia telah menarik minat murid untuk terus mempelajari mata pelajaran Bahasa Arab dan menjadikan Bahasa Arab itu mudah untuk dipelajari. Jadi, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pihak penerbit. Didik TV KPM.